لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا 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 الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, setelah kita dibawa oleh pengarang kita satu tajuk yang sangat penting, iaitu Al-Hurriyah, bebas daripada pengaruh selain Allah untuk terikat dan terpengaruh dengan Allah Subhanahu wa taala semata-mata dalam usaha kita nak memurnikan tauhid kita, maka kita dibawa pula kepada tajuk yang berikutnya ialah zikir. Kita selalu dengar di antara kalimah-kalimah yang disebut oleh khatib pada hari Jumaat, disebut di hujungnya fazkurullah yazkurkum, ya, dan di hujungnya wala zikrullahi akbar, ya, di hujungnya ialah wala zikrullahi akbar, sesungguhnya ingat Allah itulah lebih agung, lebih utama, lebih besar daripada segala-galanya. Bahkan sembahyang kita itu untuk ingat Allah. Aqimis solah li dzikri, dirikanlah sembahyang untuk ingat aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu mulianya zikir sehingga Allah Taala sebut fazkuruni azkurkum, ya, secara resiprokalnya ataupun secara muqabalahnya, kamu ingat aku, aku ingat kamu. Kata Allah, kamu zikir, kamu sebut aku, aku sebut kamu. Fazkuruni azkurkum, ya, kamu sebut, kamu zikir, ya, kamu ingat aku, aku ingat kamu, kata Allah. Ini penghormatan kepada orang yang ingat Allah, orang yang berzikir kepada Allah, sehingganya Allah meletakkan tahapnya layanan Allah itu kepada orang yang ingat Allah, Allah ingat dia. Fazkuruni azkurkum washkuruli ala ni'amikum, washkuruli yazidkum. Kalau bersyukur kepada Allah, Allah tambah. Wala zikrullahi akbar, dan ingat Allah itulah yang terlebih utama daripada segala-galanya. Kalau tuan-tuan perasan ayat daripada suratul Jumu'ah pun, idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila zikrillah, bersegeralah untuk mengingat Allah. Wadharul bai', tinggalkan jual beli, jangan sibuk lagi dengan dunia. Bila sudah ada panggilan untuk datang berjamaah di hari Jumaat, maka bersegeralah, fas'au ila zikrillah, segeralah ingat Allah. Tinggalkanlah
dunia dan segala jual belinya, ya. Fas'au ila zikrillahi wa dzarul bai'. Jadi begitulah kedudukan zikir. Pertama disebut zikrullahi akbar. Yang kedua, fadhkuruni azkurkum. Kamu ingat aku ingat kamu, kata Allah. Ya. Dan kemudian yang ketiga disebut idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah. Jangan lambat-lambat, segeralah mengingati Allah bila dipanggil untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi dalam mukaddimahnya almarhum Syekh Abdul Karim Al-Hawazin dalam kitabnya Risalah Al-Qushairiyah membawa bersama kita ayat daripada Suratul Ahzab ayat 41, ya. Suratul Ahzab tu surah yang ke-33. Ayatnya ayat 41. Ayatnya berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Ingatlah Allah, sebutlah Allah dengan sebutan yang banyak. Zikran katsira. Maka dengan sebab itu tidak dibataskan, cuma minima kita selalu ada subhanallah 33, ya, alhamdulillah 33, itu paling asas. Itu paling asas. Kalau nak dilebihkan, ya, kalau nak dilebihkan tidak ada halangan, ya, tidak ada halangan. Ianya adalah sesuatu yang dianjurkan, ya, ianya adalah sesuatu yang dianjurkan. Anjuran itu secara mutlak, tidak ditetapkan, tidak ditetapkan. Bahkan uzkurullaha zikran katsira, ingatlah Allah, sebutlah Allah, zikirlah kepada Allah, itu zikirlah namanya dengan sebutan dan zikir yang katsira, yang banyak, ya. Lawan katsira ialah qalila, ya. Jadi perkataan katsir banyak, walhamdulillahi katsira, segala puji bagi Allah sebanyak-banyaknya. Setelah ayat Quran yang menggambarkan betapa kita perlu ingat Allah dengan ingatan yang banyak, sebab orang yang menjadi kekasih itu kepada kekasihnya suka menyebut nama-namanya. Ya. Ayah kita dah tak ada, mak kita ada misalnya. Tiap-tiap hari mak kita mesti sebut nama ayah, walaupun ayah dah tak ada. Kadang-kadang kita pula kata, udah lah mak, orang je dah tak ada. Kita pula kopi tu sebut. Dah nak menunjukkan bahawa Allah itu, nak menunjukkan bahawa ayah kita itu sentiasa dalam hatinya. Maka kalau kita sentiasa ada sebutan Allah, ya tak lepas daripada zikrullah, maknanya ada, ya tak, dalam jiwa kita, dalam diri kita, ya, bukanlah secara jisim dan jirim, ya tak. Ingatan kita kepada Allah itu sentiasa ada. Allah tidaklah dibatasi oleh masa dan tempat, ya. Sentiasa kita ingat akan Allah Subhanahu wa taala. Diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu, sahabat Nabi yang meninggal di bumi Damsyik. Sahabat Nabi ni tak ramai yang meninggal di Baqi' ataupun di Madinah. Ramainya meninggal di luar, sebab tanggungjawab untuk menyampaikan kebenaran, menyampaikan Islam borderless, tidak ada sempadan. Sebab itu ada sahabat yang meninggal di Palestin, ada sahabat yang meninggal di Cyprus, ada sahabat yang meninggal di Turki, ada sahabat yang meninggal di Spanyol, ada sahabat bahkan yang meninggal di China. Jadi sebab risalah Islam itu sifatnya alamiyah, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas, tidak kami utuskan engkau ya Muhammad melainkan untuk seluruh umat manusia. Maka para sahabat bawa, ya, Islam ke India, ke China, ya, begitulah. Alhamdulillah sampai kepada kita, ya, sampai kepada kita. Jadi Abu Darda ni meninggalnya di Damsyik, ya, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bertanya
Ini kaedah pengajaran Nabi. Nabi suka soal jawab supaya menarik perhatian. Ya, pendekatan Nabi itu Nabi suka, maknanya question answer, Q&A. Itu jugalah kehebatan dan kejayaan Ustaz Abdul Samad misalnya, ataupun Ustaz Azhar Idrus misalnya. Ya, setengah jam je ngajarnya, lepas tu kan soal jawab. Tu yang orang tunggu pun. Ya tak? Apa hukumnya nabur beras kunyit kepada pengantin? Kan Ustaz Azhar Idrus kata boleh. Lega lah, boleh. Tapi dengan syarat pengantin tu ayam. Apa dilabur, tak kalau pengantin ayam pula. Jadi itu contoh. Itu contoh. Baik, jadi katanya di sini bahawa mahukah ku ceritakan kepadamu tentang amalmu yang paling baik. Artinya amalan ini bukan hanya zahir, ada batinnya. Ya, amalan ini bukan saja amal soleh itu yang zahir, tapi amal soleh itu termasuklah yang batinnya. Jadi para sahabat komitmennya itu zahir dan batin. Komitmen amalannya itu zahir dan batin. Cuma di sini Nabi nak tunjukkan amalan batin, iaitu zikrullah, ingat Tuhan. Itu soal dalaman. Ya. Jadi lidah itu untuk mengukuhkan yang di dalam. Ya, lidah itu mengukuhkan yang di dalam. Jadi amalmu yang paling baik, afdalul a'mal. Dan para sahabat memang suka kalau ada offer afdalul a'mal, para sahabat teruja nak tahu, iaitu amalan yang paling baik. Jadi para sahabat tu suka ke arah yang terbaik. Ya, dia suka ke arah yang terbaik, begitu. Itu para sahabat, ya. Jadi katanya amalmu yang paling murni dalam pandangan Allah, di sisi Allah, dalam pandangan Allah. Sebab kita ni ada dua, pandangan manusia, pandangan Allah, pandangan makhluk, pandangan khaliq. Jadi manusia ni, kita ni kadang-kadang tenggelam dalam pandangan manusia walaupun tidak dipandang oleh Allah. Ya, kadang-kadang kita begitu. Kita nak grand dalam soal dunia, kita nak grand, nak hebat, biar dipandang orang. Ya. Tapi dari sudut akhiratnya tak berapa sangat, lebih kurang je. Padahalnya itulah yang nak kita usahakan bersungguh-sungguh, sebab itulah pandangan Allah. Itulah pandangan Allah. Jadi katanya orang yang paling tinggi darajatnya di antara kamu, ya, a'la darajat. Kataan darajat ialah bahasa Arab daripada darjah. Ya, daripada darjah menjadi darajat. Jadi darjah tu pun kita dah pakai, darajat tu pun kita dah pakai. Naik darjah. Naik darjah, ya. Darjah, murid, ilmu, akal, kalam, faham, jahil, itu semua cakap Arab. Ya, itu semua cakap Arab, ya. Termasuklah darajat. Kalau satu darjah, di antara kamu naik darjah. Orang yang paling tinggi darjahnya, ya, paling tinggi darjahnya, darajatnya, a'la darajat, yang lebih baik daripada, di mana amalan itu lebih tinggi daripada sedekah dinar wa dirham, ya. Sedekahkan dinar iaitu emas dan dirham iaitu perak. Lebih tinggi daripada memerangi musuh iaitu jihad fi sabilillah, memenggal leher mereka, memotong leher mereka. Jadi suatu perbandingan yang luar biasa. Maknanya lebih tinggi daripada jihad, lebih tinggi daripada bersedekah dinar dan dirham, ya. Ada lagi yang lebih tinggi. Apa itu ya Rasulullah? Ya, apa itu ya Rasulullah? Beliau menjawab, zikrullah. Jadi di sini nak disepadukan antara amalan zahir, amalan batin. Bersedekah tu zahir, berjihad tu zahir. Jangan terlibat dengan amal zahir, batin ini kosong daripada ingat Allah. Maknanya dia bersedekah zahirnya Masya Allah,
tapi hatinya tak pernah ingat Tuhan. Ya, masa bersedekah, dia berjihad, masya-Allah, ya, tinggi, afdalul jihad, ya tak? Afdalul a'mal, tapi hatinya tak teringatkan Tuhan, terlibat dalam perjuangan tapi hatinya tidak. Jadi betapa sedihnya. Maka Nabi nak mensepadukan, mengintegrasikan antara yang zahir dan batin. Lalu Nabi kata zikrullah. Saatnya kita bersedekah, jangan lupa zikrullah. Saatnya kita berjihad, jangan lupa zikrullah. Sebab zikir itu terbagi, zikir qalbi, zikir lisan, qauli, dan juga zikir fi'li. Ya, zikir fi'li. Diriwayatkan oleh Sayyidina Anas ibnu Malik. Tadi ialah Abu Darda radhiyallahu anhu. Sayyidina Anas ini adalah anak muda yang menjadi khadam kepada Nabi. Dia sendiri minta kepada ibunya untuk menjadi khadam, dan kemudiannya Nabi tanya, Nabi tanya kesediaan Anas, dan sampailah 10 tahun Nabi di Mekah, di Madinah, dia terus menjadi khadam. Dalam masa yang sama menjadi ahli ilmu hadis. Dalam ranking sahabat-sahabat, 6 orang sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis, Sayyidina Anas nombor 3. Nombor 1 tentulah Abu Hurairah. Nombor 2 Abdullah ibnu Umar. Nombor 3 Sayyidina Anas ibnu Malik. Nombor 4 Sayyidatina Khadijah, Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Aisyah binti Abi Bakrin radhiyallahu anhuma. Jatuh Aisyah nombor 4. Jadi orang perempuan yang banyak meriwayatkan hadis ada, iaitu Aisyah. Bahkan Aisyah menjadi guru pula kepada sahabat-sahabat selepas wafatnya Nabi SAW. Jadi kata Sayyidina Anas bahawa Nabi ada mengatakan dia katanya hari pengadilan, maksudnya hari kiamah, yaumul hisab, tidak akan datang kepada seseorang yang masih mengatakan Allah, Allah. Maknanya selagi ada hamba Allah yang berzikir kepada Allah, selagi itulah kiamat tidak akan berlaku. Kiamat hanya akan berlaku apabila sudah tidak ada lagi orang yang ingat Allah. Semua orang dah jadi lalai, semua orang dah jadi lupa kepada Allah. Tapi itu secara makro, secara besar-besarnya. Secara mikronya, pada diri kita itu, kalau kita itu sunyi daripada mengingati Allah, maknanya itu kiamat. Kiamat pada diri kita. Dah tak ada ingat Tuhan. Ya, zikir tu lidah aja, hati tak ada. Tambah pula zikir depan hidangan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sana besar, sini kecil. La ilaha illallah, sana ada kuah, sini tak ada. La ilaha illallah, ini sampai apa? Mudah. Ya tak? Jadi itu suatu kiamat dalam hati kita, ya tak? Dari jalur riwayat yang lain, riwayat Anas yang kedua, kenapa jadi banyak jalur riwayat ini? Insiden yang berbeza, event yang berbeza, masa yang berbeza, tempat yang berbeza, ya. Iaitu Nabi juga ada bersabda, kiamat tidak akan datang, ya, selagi mana lafaz Allahu Allah, Allahu Allah, ada hamba Allah yang tetap berzikir ingat Allah, ya, maka tidak lagi disebut-sebut. Kalau sudah tidak lagi disebut-sebut, barulah kiamat akan berlaku. Tak ada siapa ingat Tuhan, lalai semuanya dengan dunia, ya, maka barulah berlakunya kiamat. Selagi ada, maka tidaklah, ya, berlakunya kiamat, ya. Dulu ada orang buat telahan berapa, 12 hari bulan 12 tahun 2012. Tak mengkalanya, ya tak? Tahun 12 bulan 12 tahun 2012, resmi masjid pun ada, yang meresmi masjid pun ada. Ada pula kiamat dah, ya tak? Tu ada pula kata tahun depan, confirm tahun depan. Confirm tahun depan. Macam mana mereka ni lebih tinggi dari Nabi? Nabi pun tak tahu bila kiamat, mereka pula confirm tahun depan. Ya tak? Tinggi, kira mereka atas pada Nabi lagi, ya tak? Bawah Tuhan Harun ke mereka, ya tak?
Jadi selagi ada orang berzikir Allahu Allah, ya, maka selagi itulah tidak akan berlakunya kiamat. Dipanggil zikir mufrad. Ya, kalau kita sebut Allahu Allah sahaja, itu dipanggil zikir mufrad, ya, zikir mufrad. Tak ada apa halangannya, ya. Alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum, di antara tanda orang yang beriman, bila disebut nama Allah gemetar hati mereka, ya. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum, hanya senya orang yang beriman itu bila disebut nama Allah akan gementarlah hati mereka. Dua sebab. Satu, dia ma'rifah, dia tahu Allah dengan keagungannya, kehebatannya, dikenal Allah. Dan yang ketiga, dia sedar kesalahan-kesalahan, kecuaian-kecuaian yang ia telah lakukan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, saya ambil contoh mudahlah. Kalau saya tahu yang saya ini berkawan dengan orang SPRM, dengan sendirinya saya tak akan berbelanja seenaknya. Mengapa? Mak garan habis semua dalam catatan dia, ya tak? Tengok ke main lagi weh, ya tak? Jadi rupanya kawan kita tu SPRM. Jadi dia tengok kita berbelanja mewah, kita tadi tak kenal. Kalau dah kita kenal, mula kita risau. Pasal kita kenal siapa dia, ya. Dan yang kedua, datang rasa gementar itu bila kita tahu banyak kesalahan-kesalahan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Jadi katanya di sini bahawa zikir adalah tiang, adalah rukun, ya, utama yang sangat kuat dalam jalan untuk menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang berjalan, ya, menuju Allah itu dipanggil salikin. Sebab itu kita ada kitab Hidayatus Salikin, petunjuk kepada orang yang berjalan untuk menuju kepada Allah. Kita ada kitab Sairus Salikin, landasan, ya, bagi orang yang berjalan menuju ke Allah. Jadi orang yang berjalan kepada Allah itu dipanggil salikin. Proses itu dipanggil suluk. Proses, ya, untuk mendekatkan diri kepada Allah itu dia panggil suluk. Suluk ini kalau dalam konteks modernnya kita panggil retreat, ya, kita rawat diri kita, ya, kita rawat diri kita, itu suluk, ya. Cuma orang Melayu tak sebut suluk, solo, dekat-dekat dengan colo. Sebenarnya bukan solo, suluk, ya. Iaitu dia adalah proses merawat diri, RNR, ya tak? Refresh and recreate ourselves, our soul, maknanya jiwa kita itu, ya, jiwa kita itu, ya. Jadi zikir adalah tonggak, tiang utama yang sangat kuat dalam jalan menuju kepada Allah SWT. Macam mana kita kata kita hampir kepada Allah kalau langsung tidak ada ingat Allah, tak ada zikrullah, ya. Masa orang berzikir-zikir kita lalai, ya. Sendiri pun kita lalai, di tengah orang pun kita lalai. Masa orang berwirid-wirid kita tengok cicak belaga. Anak udah tak ada cicak. Pasal lampu panjang dah tak ada. Subhanallah, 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 subhanallah. Nengok lampu terbakar ke tak terbakar. Jadi macam manalah tunggak tiang yang utama, ya, untuk menuju Allah. Tak ada lalai. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Ghafilun itu ialah orang-orang yang lalai. Ghaflah. Ghaflah itu ialah kelalaian. Sebab itu kita mohon kepada Allah, a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Bantulah kami ya Allah untuk berzikir mengingatimu ya Allah. Untuk bantulah kami untuk bersyukur atas segala nikmat-Mu. Bantulah kami untuk beribadah dengan sebaiknya kepadamu, wala taj'al, ya, wala taj'alna minal ghafilin an dzikrika wala an syukrika wala an ta'atika. Janganlah jadikan kami di kalangan orang yang lalai daripada zikir mengingatimu,
daripada mensyukuri segala nikmatmu, dan daripada beribadat dengan sebaik-baiknya kepadamu. Itu yang kita doakan, a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Sungguh zikir adalah landasan jalan sufi, jalan membersihkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi maknanya di situ dos zikir kita lengkap. Yang basic kena lengkap. Tambahan-tambahan fabiha wa ni'mah. Kalau dapat tambahan lagi elok. Ya. Tapi setiap kali lepas sembahyang tu ambil yang asas itu mesti mau tidak mau. Ya. Kemudian kalau ada tambahan-tambahan, mungkin setengah orang tu dia mengikuti pula tariqah. Ya, bukanlah wajib mengikuti tariqah itu, tetapi kerana dia merasakan dirinya perlu dirawat dengan sungguh-sungguh. Ibaratnya orang yang sakit ada kalanya perlu kepada doktor yang biasa, general doctor, tapi ada sakit yang perlu kepada expertise, perlu kepada tenaga pakar. Jadi begitulah tariqat itu. Maknanya kita kata ada saatnya kita masih lagi tidak tenang, masih lagi lalai, masih tak dapat rasa kemanisan dalam berzikir, maka itulah peranan tarikat itu tadi. Jadi katanya di sini tidak seorang pun dapat mencapai berlazat dalam munajatnya kepada Tuhan kecuali dengan terus menerus zikran katsira, terus menerus berzikir kepada Allah Subhanahu taala dengan sebanyak-banyaknya. Dan sebenarnya hati yang hidup itu hidupnya hati dengan zikir. Hidupnya jasad ini dengan makanan-makanan, tapi hidupnya hati itu ialah dengan zikir. Allahu akbar. Taib, ada dua macam zikir kata almarhum Abdul Karim Al-Hawazin Al-Qushairi. Pertamanya ialah zikrul lisan ataupun qauli, dan yang kedua ialah zikru qalbi yang menjadi pangkalannya. Ya, kadang-kadang mungkin tanpa lisan, tanpa qauli pun, tapi dia ingat Tuhan. Tuan-tuan perasan bila ada orang itu kita tengok duduk diam, ke mana tu ingatnya? Ya tak? Anak ke disabah nun? Gitu. Maknanya teman tengah teringat anak cucu di Sabah nun. Maknanya mulut tak sebut apa pun, tapi hati tu ingat. Jadi asal ingat Tuhan itu ialah di hati. Itu pengkalannya. Lidah sebagai penguatnya. Lidah itu sebagai penguatnya. Tapi kalau dapat disepadukan kedua-duanya, itulah yang sebaik-baiknya. Itulah yang sebaik-baiknya. Tetapi kalau lidah je sebut, hati tahu ke mana, itu tak ada guna. Lidahnya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya tak? Hatinya udah teringatkan kuala persembah. Udah teringatkan persembah ke Yong Taufu ke mana entah, ya tak? Dia mudah ngata Yong Taufu Tepin tu dah ada di Kuala kita dia, ya tak? Jadi la ilaha illallah, ya tak? Hati, lidah je nyebut, hati dah ke lain. Itu tak jadi. Jadi sebenarnya kalaupun tidak disebut dengan lidah, tapi hati itu menjadi pengkalannya. Hati itu menjadi pengkalannya. Si hamba mencapai taraf zikir hati berterusan dengan melakukan zikir lisan secara bersepadu. Tetapi zikir hatilah yang membuahkan pengaruh. Hati kita itu ingat Tuhan, mendalami, menjiwai sebutan-sebutan yang ada pada lidah tadi. Maka sebab itulah sampai masanya udah tak berbunyi dah. Ya tak? Sampai masanya udah tak berbunyi dah. Tak ada dah. Pada lidah tu dah tak ada dah. Udah terdiam. Kenapa? Sudah teringat sungguh dengan hatinya yang sudah bersepadu. Tetapi zikir hatilah yang menumbuhkan pengaruh yang sejati. Manakala seseorang melakukan zikir dengan lidah, zikir qauli, dan hatinya sekaligus bersepadu,
maka dia telah mencapai kesempurnaan di dalam suluknya, di dalam perjalanannya. Jadi orang yang berjalan kepada Allah itu dipanggil salik. Ramai-ramai salikin. Maka ada kitab Hidayatus Salikin dan Sairus Salikin. Ya. Baik. Syekh Abu Ali Ad-Daqqaq berpendapat, zikir adalah piagam. Bila sebut piagam ni, nak sebut apa ya? Perlembagaan. Sesuatu yang mengikat, tak terpisah daripada seseorang. Kita ada dengar misalnya piagam Madinah yang mengikat antara Muhajirin dan Ansar dan juga Yahudi Bani Quraizah, Bani Nadir dan Bani Qainuqa. Jadi kalau diterjemahkan sebagai kontrak yang mengikat, kontrak sosial yang mengikat, ya tak? Jadi zikir itu adalah piagam yang mengikat. Ya, kalau kita nak jadi wali kekasih Allah, maka zikir tak boleh kurang. Zikir tak boleh kurang. Sebab itu orang dulu-dulu dibantu dengan tasbih. Misbah. Orang Arab sebut tasbih tu misbah. Kita sebut tasbih. Ya, kita sebut tasbih. Tapi sebenarnya Arabnya ialah misbah. Tapi tak apalah sebab konteks tempatannya ialah tasbih. Jadi orang dulu-dulu tak lepas daripada tasbih supaya dia sentiasa ingat Tuhan. Ya. Kalau tak ada berlabun dengan labun yang baik, dia bertasbih. Kalau saatnya perlu kepada bercakap dengan percakapan yang baik, dia bercakaplah yang baik. Tapi saatnya dia tak perlu kepada percakapan, dia pun terus dengan buah tasbihnya. Kerana itu piagam kewalian. Itulah menjadi perlembagaan hidupnya untuk menjadi kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. Seseorang yang telah dianugerahi keberhasilan dalam zikir berarti telah dianugerahkan piagam itu. Dia dapat zauq, kemanisan, kelazatan zikir. Ya. Sehingga tak keluar suara dah sudahnya. Ya, dia berzikir, mula-mula bersuara, sudahnya akhirnya tak keluar dah suara itu. Pasal sudah sebati dengan hatinya sekali, ya. Dan orang yang tidak dianugerahinya, tidak dianugerah dengan zikir ingat Allah, bahkan penuh dengan kelalaian, ya, berarti telah terpecat daripada piagam perlembagaan kewalian tadi. Bagaimana nak menjadi kekasih Allah dalam hatinya tidak ingat pun kepada Allah, sembahyang pun kadang-kadang tidak ingat Allah Ta'ala. Ya, baru Allahu Akbar kabira, udah sampai ke bidah. Udah sampai ke bidah dah. Baru Allahu Akbar kabir, udah ngingat minggu depan kenduri siapa? Sabtu ke Ahad? Dah. Jadi bagaimana rupanya? Bagaimana rupanya nak menjadi kekasih Allah kalau hati kita liar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang kita pohon pada Allah, nas'aluka lisanan ratiban bi dzikrik wa qalban muf'aman bi syukrik wa badanan hayyinan layyinan bi ta'atik. Ya Allah Tuhan kami mohon kepadamu, kurniakanlah kepada kami lidah yang basah berzikir kepadamu, lisanan, ya, ratiban bi dzikrik, lidah yang basah, tak pernah kering lidah daripada mengingati Allah, dan hati yang penuh, ya, hati yang dipenuhi dengan rasa syukur, wa qalban muf'aman bi syukrik, mohon kepadamu ya Allah, kurniakanlah kepada hati kami yang penuh dengan kesyukuran kepadamu, dan badan yang ringan dan mudah, hayyinan layyinan bi ta'atik, mudah dan ringan untuk mentaati perintahmu. Asyibli biasa berjalan ke jalan raya. Seorang wali ni, seorang wali, dia berjalan ke jalan raya setiap hari membawa seikat cambuk, macam tongkat lah, ya, macam tongkat untuk memukul diri, ya, untuk memukul diri, ya. Maknanya seikat
ya, seikat tongkat untuk memukul di punggungnya setiap kali dia lupa Tuhan sebagai denda. Kenapalah aku ni lupa Tuhan? Jadi lupa je piang, lupa je piang. Siapa? Shibli ni tadi. Dia bawanya sejebun rupa itu, ya, rotan. Saatnya dia terlupa je Tuhan, teringat dunia lebih, piang. Dia piangnya diri dia. Godamnya diri dia, ya. Katanya apa? Nah. Dah terlangkau. Setiap kali kelalaian memasuki hatinya, hatinya tak ingat Allah, hatinya ingat selain Allah, ya, dia akan memukul badannya. Ngapalah aku, cukuplah koman, ya tak? Lupa pula Tuhan, piang. Dia sendiri menghukum diri dia, tak payah orang lain. Tak payah orang lain. Tuan-tuan dan puan-puan, pengalaman sedikitlah berziarah wali-wali ni. Bila satu kali itu kami berziarah, ya, kebetulan dia juga diziarahi oleh seorang waliullah juga. Demo bertanding untuk menyatakan kelemahan-kelemahan diri, bukan bertanding untuk menyebut kelebihan-kelebihan diri, ya. Bertanding untuk menyebut kelalaian-kelalaian, ya. Bulan ini cukup kuranglah khatam Quran, ya, cukup kuranglah baca Quran. Si fulan pula kata bulan ini aku kurang berjamaah, kurang ingat kepada tahajud. Jadi demo berlumba-lumba untuk menyatakan keaiban, kekurangan, bukan berlumba-lumba untuk menyebut-nyebut kelebihan-kelebihan. Itu beza. Ya, beza waliullah. Waliullah tu begitu. Dema berjumpa sesama dema tu, dema akan berlumba menyebut kekurangan diri, kecacatan diri, bukan nak menyebut kelebihan-kelebihan diri. Allah. Mereka buang sifat ujub, mereka benam diri mereka, ya, di tanah yang gembur. Maknanya jangan ada ego, jangan ada besar diri. Itu kekasih Allah. Sebut kelemahan diri. Itu yang disebut sebagai nafsil lawamah. Fala uqsimu bin nafsil lawamah. Dalam suratul Qiyamah, Allah bersumpah dengan nafsu lawamah. Apa dia nafsu lawamah? Iaitu seorang yang mengkritik dirinya. Itulah yang sebaik-baik manusia. Man dana nafsahu al-kayyisu, kata Nabi, orang yang cerdik itu ialah al-kayyisu man dana nafsahu, orang yang mengkritik dirinya. Jangan asyik mencari orang, keaiban orang, kecacatan orang. Tengok cacat diri kita, sibukkan kita dengan kekurangan diri kita yang perlu diperbaiki. Jangan cari uyub, kecacatan orang. Itulah orang yang cerdik, kata Nabi. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik itu adalah orang yang mengkritik dirinya dan beramal dengan persiapan selepas kematian. Jadi setiap kali Shibli kelalaian masuk dalam hatinya daripada mengingati Tuhan, dia akan memukul badannya sendiri dengan cambuk sampai cambuk itu patah. Tongkat lah, ya, tongkat itu patah. Kadang-kadang bekal cambuk itu habis sebelum masa tiba, sebelum malam tiba. Kerana dia terasa banyak sungguh kelalaiannya, jadi dia sendiri menghukum diri dia. Jika demikian, dia akan memukulkan tangan dan kakinya ke tembok pula. Dah tak ada dah tongkat nak dipukul diri dia. Kalau lepas itu dia masih lagi ada saatnya dia lalai mengingati Allah, maka digunakan tembok itu, ya tak, untuk dipukulkan tangannya dan kakinya, ya, manakala kelalaian mendatangi. Tuan-tuan dan puan-puan, memanglah ilmu tasawuf ini dia mengajak kita kepada kesempurnaan. Kadang-kadang mungkin terasa jauh nak sampai. Ibarat
kalau peperiksaan itu sasarannya 8A, 9A. Kita rasa jauh nak sampai. Tapi sebab ilmu tasawuf ini ialah ilmu ihsan. Bukan sekadar hasan, tapi ihsan, yang terbaik. Jadi memanglah sukar nak capai, tapi kena strive, kena usaha, kena mujahadah. Dia ke arah kesempurnaan, ya, dia ke arah kesempurnaan. Memang kita rasa macam mustahil nak capai, ya tak? Tetapi sebenarnya dia adalah latihan. Kata di Syekh Junaid Al-Baghdadi, kami tak memperolehi, ya, kami tidak memperoleh tasawuf ini dengan pengajaran dan ucapan. Kami memperoleh tasawuf ini dengan lapar dan berjaga malam. Kata di Syekh Junaid, imam ilmu tasawuf ada dua, Syekh Junaid dengan Syekh Abdul Qadir Jailani, ya? Dan dia ni ahli hadis dalam masa yang sama. Jadi kami tidak dapat tasawuf ini daripada qil wa qala, daripada kata-kata pengajaran dan pengajian. Kami dapat tasawuf ini daripada banyak laparnya, iaitu banyak puasanya dan banyak berjaga malamnya. Itu yang kami dapat secara praktikal mujahadahnya, ya, secara praktikal mujahadahnya. Taib. Gemar sangat terselok. Dikatakan zikir hati adalah bagaikan pedang. Kan kita itu berlawan. Musuh kita ini ada yang zahir, ada yang batin. Yang tak nampak itu adalah nafsu dan syaitan. Ya. Yang nampak itu adalah tiga. Si kafir yang memusuhi, si munafik yang membenci, si muslim yang mendengki, yang berdengki. Ya, kita akan berdepan dengan 5. Al-mu'min baina khamsati syada'id. Orang mukmin akan berdepan dengan 5 kepayahan. 2 di dalam, 3 di luar. 2 di dalam ialah nafsu yang menggoda, syaitan yang cuba memesongkan, dan yang nampaknya ialah orang munafik yang membenci, orang kafir yang memusuhi, dan orang muslim sendiri yang berdengki. Jadi itu kita akan berdepan, ya, 5 tu. Jadi bila ada zikir, bila ada ingat Allah, ia bagaikan senjata, pedang. Bagi para pencari, makna pencari di sini ialah muridin, orang yang berkehendak untuk berdamping dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang berkehendak berdamping kepada Allah perlukan senjata. Senjatanya adalah zikir. Zikir itu adalah pedang bagi muridin, orang yang mencari keredaan Allah, ya. Dan pedang itu, ya, dikatakan zikir itu, ya, katanya di sini akan dapat digunakan untuk membantai musuh syaitan, nafsu, ya, musuh yang nampak, musuh yang tak nampak, dapat dilawan dengan zikir itu tadi, ya. Iaitu dikatakan menjaga diri daripada setiap ancaman yang tertuju kepada mereka. Allahu akbar. Jika si hamba berlindung kepada Allah SWT dalam hatinya, maka jika penderitaan membayangi hatinya, semua yang dibenci akan lenyap. Dengan zikir Allah, bala yang datang, musibah yang datang lenyap. Sebab dia tenggelam dalam kelazatannya. Bala ke, nikmat ke, semuanya dari Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka kalau dia ingat Allah, dia redha, dia terima takdir itu, ya, maka dia semua yang tidak disenanginya, yang berupa musibah dan bala itu akan lenyap darinya seketika itu juga. Sebab sakit pun daripada Allah, musibah yang datang ini pun daripada Allah, dan di sebalik musibah itu ada rahmat. Ya, dalam tasawuf, tuan-tuan, kita tidak melihat musibah itu semata-mata musibah. Tak, dalam ilmu tasawuf hendaklah kita lihat di sebalik musibah itu.
Rupanya dengan musibah itu baru boleh ingat Tuhan. Ya tak? Kalau tak ada musibah tu kemarin, tak ingat Tuhan. Sebab itu kan kadang-kadang bila kita datang penyakit ke, datang sakit ke, Allah, ya Allah, baru kita teringat Allah Subhanahu Taala. Ya, tapi setengah orang dia lupa juga. Dia manggil mak, ada. Kalau tuan-tuan ada pengalaman tidur di hospital kan, kadang-kadang tengah-tengah malam terjaga, ya, bila sakit tu, ya, mau pergi dekat apa dah tua renta manggil mak lagi. Dia dah jadi tok nak panggil mak lagi tu. Dia ya tak? Dah Allah, ya tak? Allah. Jadi itu dia. Subhanak, ya, inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itulah ungkapan kita bila kita sakit, ya, bila kita berdepan dengan ujian, ingatlah, ya, kita yang zalim sebenarnya, maka kita diuji untuk menghapuskan dosa-dosa kezaliman kita, ya, dosa-dosa kita, insya-Allah. Maka katanya kalau dah dia berlindung dengan Allah, segala penderitaan, segala musibah, ya, yang dibenci akan lenyap dengan sendirinya. Sebab dia tahu susah senang daripada Allah. Ini orang yang sudah terikat dengan Allah, dia akan redha dengan takdir baik dan takdir tidak baik. Bi qada khairihi wa syarrihi. Ya, Allah telah menetapkan, Allah datangkan musibah, Allah datangkan sakit, ya. Maka secara zahir dari sudut fiqh kita berubat. Dari sudut fiqh kita berubat. Tapi dari sudut hati, maka kita muhasabah diri kita. Barangkali ada salah silap kita, ini nak menghapus dosa, dan ini peluang untuk ingat Tuhan. Secara zahir, kita buat social distancing. Kita pakai mask. Itu secara zahir. Ya, kita bataskan pergaulan, confined places dan sebagainya, crowded itu kita bataskan. Itu secara fiqh. Secara batinnya, secara tasawufnya, hendaklah kita sedar. Ada satu ketika ujub kita dan takabur kita, lantaran kita merasakan maju kita ini adalah kerana kita, hebat kita ini adalah kerana kita. Tiba-tiba Allah datangkan sesuatu yang tak nampak. Ya tak? Kalau bom atom ke, bom apa chemical ke, bom kimia ke, nampak. Bom biological weapons itu nampak. Ya tak? Ini tak nampak weh. Ya tak? Jadi nak salam pun dah apa-apa je kopi ni je salamnya. Ya. Jadi jangan kau menyombong, ya tak? Jangan kau sombong, ya. Maknanya Allah Taala boleh datangkan, tak terbuat di kamu. Tak terbuat di kamu. Jadi di situ manusia akan merendah diri, tadarru' dan tawaduk kepada Allah. Sehebat mana pun kita, rupanya di sana ada yang lebih hebat daripada kita, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kita berhenti di situ. Ketika Al-Wasiti ditanya tentang zikir, dia menjelaskan zikir bererti meninggalkan kelalaian. Ya, tak ada kelalaian dalam jiwa kita, ya. Dan memasuki bidang penyaksian, musyahadah akan kemenangan, ya, penyaksian kemenangan jiwa ke atas jasad, kemenangan zikir ke atas ghaflah, ya, kemenangan rohani ke atas jasmani. Wallahu alam. Kita berhenti di situ di muka surat 300, ya, insya-Allah. Mana yang baik daripada Allah, silap dan salah mohon maaf daripada tuan-tuan dan puan-puan. 1-2 soalan sila. Ya. Ya. Ya, sila. Soalan, ya. Satu wajib. Wajib. Satu iman. Taib. Tanda hamba ialah hamba itu sifatnya mukallaf. Apa makna mukallaf?
iaitu diberikan tanggungjawab, kewajipan-kewajipan. Itu adalah merupakan, kita kata, tanda kita sebagai hamba yang mukallaf. Maka kewajipan-kewajipan itu ibarat kita sebagai anggota kepada satu organisasi, maka ada kewajipan-kewajipan. Justru kita adalah hamba kepada Allah, ada perkara-perkara yang diwajibkan. Dan bila kita melaksanakan apa yang diwajibkan itu, mestilah didorong daripada keimanan, kepercayaan kita kepada wujudnya Allah yang menghitung, wujudnya Allah yang maknanya kita kata yang mengurniakan, wujudnya Allah yang akan melihat dan menilai, ya, yang hasibul jalil, ya. Jadi kewajipan itu ada kaitannya dengan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kepercayaan kita adanya wajibul wujud, iaitu Allah yang hasib, yang menghitung, dan kemudiannya yang disebut sebagai yang akan menghukum, ahkamul hakimin, atas kerja buat kita lah. Like iman, ya. Nah, al-iman ma waqara fi qalbi wa iqrar bil lisan wa saddaqahu al-amal. Yang dikatakan iman itu ialah sesuatu yang terhunjam, kepercayaan yang terhunjam di dalam hati seseorang, kemudian hendaklah dia lafazkan, tak boleh dia sembunyikan, kemudian hendaklah ia buktikan dengan tindakan-tindakan dan juga amalan-amalan. Dia tidak boleh mendakwa tapi tidak terbukti. Jadi kalau ibarat kepercayaan kita kepada neraka, maka amalan kita itu ialah amalan yang menjauhkan kita daripada azab api neraka. Jadi iman itu mesti kelihatan juga, selain daripada pengkalannya di hati, tapi wal amalu bil arkan, beramal dengan tindakan-tindakan, ya tak? Itu adalah iman. Sehingga boleh membatalkan iman kalau tindakan-tindakan kita itu bercanggah, ya. Sahabat kita ni, Cik Usop, mana Usop? Ni, ya. Dia ada bawa bersama ni kitab ilmu dan adab, ya, kitab ilmu dan adab. Kitab ini karya Syekh Alawi Ibn Ahmad As-Saqqaf Al-Syafi'i Al-Makki, diterjemahkan oleh pensyarah USAS, ya, Azmin bin Yusuf. Tak silap dia ni orang Kelantan ni, Azmin, ya. Cantiklah terjemahannya, tapi kecil je, ya, kecil tapi besar maknanya ni, ya, besar makna. Wallahu a'lam. Jadi ada beberapa naskah di sini boleh didapatkan daripada Cik Usop kita, ya, insya-Allah. Ya? Macam mana? Dia ada buat kelas online, ya. Jadi type Dr. Azmin Yusof gitu. Ya, dia ada buat kelas online. Tuan-tuan yang ada internet, type nama Dr. Azmin bin Yusof, ya. Dia ada pengajian secara online-nya. Kitab ni lah. Kitab ni, insya-Allah. Harganya atas daripada 10, bawah daripada 13. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina syaqiyya wa la matruda wa la mahruma. Allahumma ati nufusana taqwaha, wahai Tuhan kami, kurniakanlah kepada hati kami perasaan takwa, bersihkanlah hati kami, ya Allah. Sesungguhnya Engkaulah yang sebaik-baik yang boleh membersihkan hati-hati kami dan juga memimpin hati kami, ya Allah. Allahumma rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.